Shalom, tajuk renungan kita hari ini ialah perubahan Petrus menghasilkan pertaubatannya. Ayat kita diambil dari Lukas 22 ayat 31 dan 32 yang berbunyi, Simon, Simon, lihat, iblis telah menuntut untuk menampi kamu seperti gandum, tetapi aku telah berdoa untuk engkau, supaya imanmu jangan gugur, dan engkau, jikalau engkau sudah insaf, kuatkanlah saudara-saudaramu. Sidang penonton yang dikasihi Tuhan, sebab mengapa sangat ramai pengikut Kristus yang mengaku terjatuh ke dalam pencobaan yang pedih adalah kerana mereka tidak mempunyai suatu pengetahuan yang betul tentang diri mereka sendiri. Disinilah Petrus ditapis dengan teliti oleh musuh. Jika kita dapat memahami kelemahan kita sendiri, kita harus dapat melihat betapa banyak yang perlu dilakukan untuk diri kita sendiri, untuk membolehkan kita merendahkan hati kita di bawah tangan Tuhan yang perkasa. Dengan meletakkan jiwa kita yang tidak berdaya ini kepada Kristus, maka hikmat kita akan bertambah dan kelemahan kita dikuatkan. Petrus jatuh kerana dia tidak dapat memahami kelemahan dirinya sendiri. Dia pikir dirinya kuat. Sekiranya Petrus berjalan dalam kerendahan hati dengan Tuhan, menyembunyikan diri dalam Kristus, jika dia bersungguh-sungguh mencari pertolongan ilahi, tidak bergantung pada dirinya sendiri, seandainya dia menerima arahan Tuhan dan mengamalkannya, maka dia pasti boleh berjaga-jaga dalam berdoa. Sekiranya dia memeriksa dirinya dengan teliti, Tuhan akan memberinya pertolongan ilahi dan tidak akan ada keperluan untuk tapisan oleh syaitan. Tidak ada kuasa dalam seluruh tenaga syaitan yang boleh melumpuhkan jiwa yang percaya dalam keyakinan yang sederhana, dalam hikmah yang datang dari Allah. Penjagaan Kristus terhadap Petrus adalah punca pemulihannya. Syaitan tidak dapat berbuat apa-apa terhadap perantaraan Kristus yang Maha Kuasa. Dan doa yang Kristus persembahkan untuk Petrus, Dia akan persembahkan bagi semua orang yang merendahkan diri mereka dan memiliki hati yang menyesal dan berserah kepada Yesus. Petrus telah berdosa terhadap terang dan pengetahuan dan terhadap hak istimewa yang besar dan agung. Keyakinan pada diri sendiri menyebabkan dia gagal, dan kejahatan yang sama inilah yang kini bekerja di dalam hati manusia masa kini. Sidang penonton yang dikasihi Tuhan, tujuan kita adalah untuk menjadi benar dan melakukan yang benar, tetapi kita pasti akan melakukan kesalahan kecuali kita terus belajar di dalam sekolah Kristus. Satu-satunya keselamatan kita adalah berjalan dengan rendah hati bersama Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, berikanlah kami kekuatan untuk dapat menerapkan semua yang kami pelajari di dalam sekolah Kristus dan memiliki terang dan pengetahuan yang hanya datang daripadamu. Dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Shalom, Tuhan memberkati Anda.